Assalamualaikum warahmatullahi. Hari ini kita bersiaran daripada UiTM Sungai Buloh sempena World Health Day. Hari ini kita ada forum kesihatan dan saya telah dapat bersama-sama dengan beberapa panelis istimewa daripada UiTM. Profesor Mahendra adalah seorang pencerah dan associate professor daripada Sports Science. Soalan kami kepada beliau adalah apa komen beliau tentang penggunaan artificial sweetener ataupun pemanis tiruan yang boleh digunakan sebagai pengganti gula? Guna yang lain, guna daripada rock sugar. Even though calories still the same, but you can eat the rock sugar. Tapi jangan ambil terlalu banyak. Equal or any other brands, I shouldn't say any brands. Any other artificial sweetener, any other chemical, as a pain to the people, this kind of chemical is not good for our body. It is not for our body to digest. We are not supposed to makan benda-benda itu. Benda-benda yang di luar, jangan masuk dalam badan. Minta paham ya, benda-benda di luar, jangan masuk dalam badan. Menggunakan creamer, susu pekat. So, kononnya susu pekat ya. Tolong berhenti. Bagi saya punya student, saya dah haramkan benda itu. Nak minum susu, minum susu betul. Susu segar, bukannya susu warna macam warna susu, rasa macam susu, tapi bukan susu. Susu-susu di luar ni jangan guna. Dulu dipanggil susu pekat, sekarang dia tukar nama creamer. Sebab benda alam dia ada nama susu, tapi peratus dalam susu itu tak sampai 5%. Semuanya gula dan minyak sayuran, cakap dia cakap pemulihan. So, kenapa kita perlu makan gula dengan minyak sayuran? Tidak perlu ya. Padahal kita hanya minum gula dengan minyak sayuran. Ya. Ini kita gunakan susu segar.